Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Saya rasa sedikit terpanggil lah Untuk memberi sedikit pandangan Ataupun komentar sedikit berkaitan dengan statement inilah Kalau kita buat baik dengan orang ingatkan, Ingat orang tu akan balas baik pada kita ke? Tak, dia akan memanfaatkan kita Okey, begini Sahabat-sahabat Dalam agama Islam ni memang mengajarkan kita Untuk kena terus buat baik okay, Kena terus buat baik Kena terus tambah amal Kena terus melakukan ibadah Sampailah hujung nyawa kita sebab kita pun tak ada jaminan kebaikan, amal ibadah yang mana satukah yang benar-benar diterima di sisi Allah Subhanahu SWT. Cuma yang perlu kita perbetulkan di sini adalah niat kita buat baik tu kenapa. Niat kena betulkan niat kerana Allah. Maknanya kita buat baik bukan untuk dipuji bukan untuk dihargai bukan untuk diiktiraf apa yang kita bagi bukan untuk kita dapat balik apa yang kita beri bukan untuk dibalas sebab kalau kita mengharapkan balasan daripada makhluk kita akan mudah kecewa sebab kadang-kadang ada manusia ni yang kadang-kadang dia tak tahu macam mana bentuk balasan ataupun macam mana cara dia nak balas balik kebaikan tersebut kan maka subhanallah sebab itulah kita kena perbetulkan kat sini adalah apa dia niatkan buat baik jadi baik itu adalah kerana Allah pasti takkan mengecewakan kita sebab kita tak, kita yakin Allah akan balas kalau tak di dunia di akhirat kelak dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri pun mengajarkan kita ya bagaimana akhlak Rasulullah bilamana Rasulullah diuji ya ada orang buat jahat pada Rasulullah ya ada orang baling batu pada Rasulullah ketika Rasulullah dakwah di kota Taif uh, mengganggu Rasulullah ketika Rasulullah nak solat kan hina Rasulullah caci maki Rasulullah bagaimana sifat akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah membalas keburukan dengan dengan kebaikan dan bukankah itu jalan selamat untuk kita hidup ini dalam formula kehidupan ini sebagai orang yang beragama Islam, kita kena balik kepada ajaran Al-Quran dan hadis Nabi, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sebutkan dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sesungguhnya Rasulullah itu merupakan contoh teladan yang terbaik untuk kita teladani, untuk kita ikuti dan untuk kita contohi. Jadi kita memang diajarkan untuk terus buat baik. Cuma kita diajarkan bagaimana bila mana kita bermuamalah dengan seseorang menjalinkan hubungan dengan seseorang sama ada hubungan kekeluargaan ataupun hubungan persahabatan ataupun hubungan uh, percintaan dan sebagainya bila mana diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala disakiti dihianati dizalimi oleh seseorang oleh individu itu maka kita kena balikkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita kena melihat Allah Subhanahu Wa Taala sebagai penguji sebab kadang-kadang kita terlalu sakit hati kita tak boleh terima takdir Allah tu sebab kita melihat kejahatan orang tersebut ha, kalau kita tengok orang kejahatan orang tu memanglah susah kita nak tidur malam pun payah tapi cuba kalau kita fikirkan siapa yang hantar orang itu dalam hidup kita siapa yang izinkan perkara itu berlaku dalam hidup kita siapa yang izinkan kita bermuamalah berkenalan dengan seseorang itu semua ni itu adalah adalah datang daripada Allah. Jadi kita melihat Allah sebagai pemuji. Apa yang boleh kita ambil hikmah daripada apa yang terjadi ujian kehidupan kita apabila kita melakukan kebaikan dengan seseorang tersebut tapi dibalas dengan keburukan? Mungkin lepas ni menjadikan kita seorang yang lebih matang, membuat segala keputusan dengan lebih berhati-hati, kan? Sebab kita dah pernah terkena. Jadi yang langkah sebaiknya adalah kita berhati-hati dalam nak memilih persahabatan tersebut. Ha, itu yang sepatutnya. Tapi buat baik tu kena teruskan buat baik. Sebab saya takut-takut kalau kita kata jangan jadi baik sangat. Kadang-kadang orang kata apa ya? Eh? Kau jangan jadi baik sangat. Nanti orang pijak kepala kau. Tak, tak. Bagi saya itu adalah satu kenyataan yang salah. Sebab kita sebagai khalifatullah, sebagai hamba Allah yang berbalik kepada ajaran Al-Quran dan Sunnah Rasulullah memang diajarkan untuk pilih jadi baik. Memang kena jadi baik. Tapi kena jadi baik itu kerana Allah. Kerana Allah baru hati kita tenang. Kalau kita faham konsep ibadah, setiap satu yang kita lakukan ini adalah ibadah, maka kuranglah kita rasa sakit hati kan. Sebab kita pandang itu semua sebagai sebagai apa yang kita jalankan dalam hidup ni sebagai ibadah, sebagai ibadah. Dalam Al-Quran Allah janjikan apa? Allah janji akan bersama dengan orang-orang yang sabar. Inna Allah ma'asabin. So, Sesungguhnya Allah bersama dengan ma'a orang-orang yang sabar. Allah janji akan ada khabar gembira bagi orang yang sabar. Fabashiris sabirin. Allah janji pasabrun jamil sabar itu indah tak ada lagi ayat al-Quran ataupun hadis Nabi yang suruh memilih jalan dendam suruh memilih jalan jangan buat baik sebab tu kadang-kadang kalau dalam hidup kita ni kita tertanya-tanya kenapa masalah aku tak selesai-selesai lagi kat mana kita nak semak cuba kita semak kita pilih jalan yang mana kita pilih jalan yang Allah dan Nabi suruh ataupun kita pilih jalan yang sebaliknya kalau kita pilih jalan yang sebaliknya yang bukan Allah suruh dan Nabi suruh maka kita kena berhadapan dengan satu fasa yang panjang yang melelahkan, yang memenatkan sebab kita selesaikan masalah itu sendiri. Tapi bila kita serahkan pada Allah, pilih jalan yang Allah suruh, pilih jalan yang Rasulullah ajarkan, maka insya Allah Allah yang akan bantu kita untuk menyelesaikan segala ujian permasalahan. Khususnya dalam tak relate dengan topik ini, kalaulah ada orang-orang Allah hantarkan untuk menguji kesabaran kita kan dan sebagainya. Dan antara tanda-tanda untuk kita ini ikhlas menerima takdir Allah, berdamai dengan takdir, ikhlas menerima qadar dan qadar ketentuan Allah adalah dengan satu tahap, satu level yang kita sebutkan sebagai maqam ihsan. Ihsan dengan Allah ni satu perkara, ihsan dengan manusia ni pun satu perkara. Ihsan dengan Allah ni adalah Rasulullah sebut dalam sebuah hadis, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak." Ihsan dengan Allah ini adalah apabila Engkau beribadah kepada Allah Engkau perlu merasakan bahawasanya Seolah-olah engkau melihat Allah Tapi kalau engkau tidak melihat Allah Engkau merasakan Allah sedang melihat kamu Allah sedang melihat kita Itu ihsan dengan Allah Ihsan dengan manusia ni adalah Satu makam, satu tahap yang sangat tinggi Yang sangat mulia adalah Yang sama-sama kita nak kena kejar dan usaha untuk capai Adalah membalas keburukan dengan kebaikan ha, Sampai ke tahap itu sahabat-sahabat Islam ini mengajarkan Jadi jangan rasa rugi buat baik dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sebutkan ma min shay'in fil mizan Athqalu min husnul khuluq. Tidak ada yang memberatkan timbangan amalan seseorang melainkan daripada akhlak yang baik. Jadi akhlak yang baik, jadi baik, pilih jalan sabar, pilih jalan memaafkan, pilih jalan sangka baik dengan Allah. Ha, itu semua bilamana Allah uji dan kita pilih jalan sabar, maka ketahuilah dengan kesabaran itulah yang akan memberatkan timbangan amalan kita di akhirat kelak. Yang mungkin dengan ibadah kita banyak kelopongan, banyak kekurangan kan solat kita mungkin kurang khusyuknya wuduk kita pun tak ada tertib tomak ninahnya sedekah kita pun mungkin kurang ikhlasnya maka disebabkan dengan amal ibadah tidak boleh memberatkan pahala kita maka Allah uji kita Allah uji kita Allah hantar dengan orang-orang yang menguji kesabaran kita dan apabila kita memilih jalan sabar maka itulah yang memberatkan pahala kita di akhirat kelak itulah tanda rahmat Allah itulah tanda kasih sayang Allah Allah uji tanda peningkatan iman. Allah uji, Allah nak angkat darjat. Allah uji tanda Allah kasih pada kita. Untuk akhirnya, poinnya adalah jangan rasa rugi buat baik, jangan berhenti buat baik. Kita buat baik kerana Allah dan ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.